Malaysia demi kemakmuran bersama. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Silakan Yang Berhormat Tuan Che Alias bin Hamid. Terima kasih, Tuan Yang di-Pertua. Mama meminta Perdana Menteri menyatakan tahap kesiapsiagaan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA dalam menghadapi bencana banjir pada musim tengkujuh kali ini serta pematuhan SOP COVID-19 agar wabak tersebut tidak melola di pusat pemindahan sementara. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih, YB Kemaman. Tuan Yang di-Pertua, kerajaan sentiasa bersiap-siaga bagi menghadapi ketibaan monsun timur laut. Saya sendiri telah memperkongsikan baru-baru ini mesyuarat jawatan kuasa pengurusan bencana bilangan 1 tahun 2020 dan pada 28 September 2020 yang dihadiri oleh wakil-wakil kerajaan negeri serta agensi-agensi kerajaan yang lain. Mesyuarat ini antara lain bertujuan untuk menyelaraskan persediaan serta koordinasi di antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri bagi menghadapi musim banjir. Untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, antara persediaan yang telah dibuat oleh kerajaan, yang pertama sekali kerajaan telah meluluskan bantuan awal keuangan dengan penghargian seperti berikut: RM50,000 kepada jawatan kuasa pengurusan bencana negeri, RM20,000 setiap jawatan kuasa pengurusan bencana daerah dan RM280,000 kepada Angkatan Pertahanan Awam. Kedua, 15,000 kubikal telah dihantar untuk kegunaan mangsa-mangsa banjir di pusat pemindahan sementara, sementara 26,000 unit lagi akan dihantar kemudian secara berperingkat-peringkat. Ketiga, NADMA dengan kerjasama Lembaga Pusat Pertanian Persatuan telah menghantar 7,000 lebih unit kit makanan ke seluruh negara dan selebihnya akan dihantar secara berperingkat-peringkat dan kita telah pun memulakan perolehan untuk 25,000 lagi kit makanan. Keempat, NADMA dengan kerjasama Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan Pertubuhan Bukan Kerajaan telah menganjurkan program-program community-based disaster risk management yang melibatkan 14,264 orang peserta melalui pelbagai saluran bersemuka dan secara dalam talian. Kelima, NADMA telah mengedar garis panduan pengurusan bencana semasa pandemik COVID-19 pada 6 November 2020 kepada semua jawatan kuasa pengurusan bencana negeri. Antara kandungannya adalah pelaksanaan sebelum, semasa dan selepas operasi, penetapan dan pengendalian PPS, panduan disinfeksi dan pembersihan permukaan dan pakaian dan peralatan, maklumat am COVID-19, langkah-langkah penyebaran wabak COVID-19 dan kontak tracing. Keenam, dalam memastikan peluang wabak terus dapat dikekang semasa MTL atau Monsun Timur Laut 2020-2021, pihak NADMA sedang menyelaraskan perolehan peralatan pelindungan diri PPE untuk kegunaan petugas-petugas barisan hadapan dengan mengikut SOP yang telah ditetapkan. Ketujuh, melalui sarana NADMA, syarikat-syarikat telekomunikasi telah membangunkan sistem heban awal bencana kepada rakyat secara tanggungjawab sosial korporat dengan penyebaran sistem khidmat pesanan ringkas SMS. Memberikan antara lain dalam pesanan itu memberikan amaran awal dan dilaksanakan sewaktu musim monsun timur laut. Sebaran amaran awal hanya kepada penduduk di lokasi yang diramal berlaku banjir berdasarkan ramalan daripada MET ataupun Jabatan Meteorologi Malaysia. Tuan Yang di-Pertua, untuk mempamerkan kesiapsiagaan dan mengukur tahap keupayaan kita, kerajaan telah menyediakan sebanyak 5,422 buah PPS yang bersedia untuk menampung sekurang-kurangnya 200 orang mangsa banjir setiap satu PPS. Ini bermakna jumlah keseluruhan kapasiti PPS kita pada hari ini boleh menampung kapasiti sehingga 1.55 juta orang mangsa. Sebagai tambahan, petugas-petugas di PPS juga telah bersedia dengan SOP-SOP yang kita tetapkan bagi menangani penularan wabak COVID-19 di kalangan mangsa banjir di PPS. Pihak NADMA akan terus bekerjasama rapat dengan setiap jawatan kuasa pengurusan bencana negeri, APM dan lain-lain agensi berkaitan melalui sesi-sesi libat urus, simulasi bencana, pembinaan kapasiti komuniti dan perbincangan untuk meningkatkan ketahanan semua pihak terhadap bencana. Terima kasih, Tuan Yang di-Pertua. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri.